Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata. Ia tidak dibuat untuk menghina atau menjatuhkan kredibiliti mana-mana pihak, organisasi atau jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Budin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni viral satu video berkaitan tentang perkampungan sunnah Negeri Perlis yang memang telah diadakan sejak tahun-tahun sebelum ni. Cuma hari ni, tahun ini dia jadi agak sedikit havoc disebabkan ada satu kenyataan daripada Ustaz Azhad Idrus yang cukup tidak disenangi berkaitan tentang hal ini. Jom kita tengok video berkenaan sama-sama. Perkampungan sunnah apa benda je? Apa pandangan tentang perkampungan sunnah yang nak membetulkan umat Malaysia daripada syirik? Allah Heh. Ah tahu dah ni. Kita nak membetulkan orang daripada syirik, wan kalau kita sesat. Kita nak mengajak orang kepada kebenaran, mesti kita tu dalam kebenaran. Faham lagi? Nak? Kita dalam kesusatan. Macam mana nak ajak orang kepada kebenaran? Nabi kata, Satam tariku umati ala salasin wa sabaina Umat aku akan berpecah kepada 73. Sintani wa Tujuh finna. 72 dalam api neraka. Wahidah fil jannah. Satu golongan saja masuk syurga. Ya Allah, manhum wahid fil jannah. Ya Rasulullah, siapakah mereka satu golongan dalam syurga? Nabi kata, Ma ana alahi wa wa fi riwayatin al-jama'ah. Yang selamat masuk syurga, ialah yang atas jalanku dan sahabatku dan jama'ah. Jama'ah itulah. Aku dan jalanku itu sunnah. Jama'ah itu ialah yang dihimpunkannya oleh ulama-ulama dunia. Dari, dari dulu sampai kiamat. Faham tak lagi? Kita nak ikut wahabi ke boleh ke tak? Jawabnya jangan. Tapi ikutlah Nabi. Okey? Ha. Kenapa tak boleh ikut Wahabi? Kerana kita dilarang mengikut golongan yang mengkafirkan umat Islam. Faham? Bukan saja umat awam. Ulama pun dikafirkan. Ulama dikatakan susah. Imam Nawawi dikatakan susah. Allahu Rabbi. Imam-imam Mazhab, Imam, -imam, Imam Hanafi dikatakan ulama jahil. Nah, ha, jangan ikut golongan ini. Nak ikut? Ikut Nabi. Sahabat-sahabat, kita dah tonton video berkenaan, jom kita berikan sedikit reaction berkaitan tentang video ini. Sahabat-sahabat, ada beberapa perkara yang tak bagus dalam video yang telah diviral kali ini yang kita tengok tadi. Pertama, video ini waktu dia disebarkan pada pagi Ahad 28 Mei 2023. Waktu ketika itu perkampungan sunnah berada pada hari yang ketiga sedang dijalankan. Waktu tu pun saya berada di sana. Ketika ramai orang daripada pelbagai negeri dan latar belakang datang untuk memeriahkan majlis ilmu di negeri Perlis sejak hari Jumaat 26 Mei. Ada daripada Johor, daripada Kelantan, daripada Kedah, Pulau Pinang dan sebagainya. Bahkan ada juga daripada sahabat-sahabat Indonesia, daripada Medan, daripada Patani, daripada Brunei, bahkan daripada negara jiran kita Singapura. Ramai sungguh yang hadir pada hari berkenaan dengan tujuan untuk mendapat ilmu, nak dengar ceramah, nak dengar tentang tajuk, memerangi khurafat, memerangi syirik. Tetapi, apa? apabila Ustaz Azhar Idrus memberikan kenyataan itu ia cukup mengecewakan ramai pihak termasuk saya yang pergi pada hari berkenaan. Bahkan pihak yang hadir ini bukan satu dua orang daripada kalangan orang Islam. Tetapi yang hadir ini adalah puluhan ribu pengunjung yang hadir. Video berkenaan adalah video yang tidak sesuai dan cukup mengecewakan ramai pihak. Bahkan turut hadir dalam himpunan berkenaan dalam perkampungan sunnah itu Wahidah Wasini ada, Piuri pun datang juga walaupun tak naik pentas. Ada abang Johan kita pun ada pada waktu berkenaan dan ramai daripada kalangan pengunjung yang hadir. Dato' Awi pada hari Ahad pun datang juga. Jadi tak sesuailah Ustaz Azhar sebut tentang hal berkenaan. Kedua, video Ustaz Azhar ini jelas-jelas dia nak kaitkan penceramah-penceramah dan juga penganjur di perkampungan sunnah ini termasuk orang-orang yang sesat. Yang saya kira ini satu tujuan yang begitu jahat, begitu tak bagus datang dari

Pusuk. faktanya majoriti penceramah-penceramah di perkampungan sunnah ini adalah daripada kalangan ilmuan dan pakar-pakar dalam bidang akademik bahkan doktor zakir naik juga turut serta sebagai penceramah dalam program ini yang ustaz azhar idrus duk puji-puji duk kata dia bagus dia ni hadir bahkan dia yang mula-mula membuka ceramah di perkampungan sunnah tahun ini adakah ustaz azhar nak kata doktor zakir naik ini juga sesat tapi nak meneruskan syirik dan khurafat dahulu ustaz Ustaz Azhar punya puji melambung Dr. Zakir Naik. Tapi adakah disebabkan dia telah berada di pentas sunnah negeri Perlis? Kini dia dah jadi yang sesat. Sahabat-sahabat, di dalam video tadi juga disebutkan dan dikaitkan wahabi dengan perkampungan sunnah yang dijalankan. Sahabat-sahabat, tolonglah pihak baksa dekat Ustaz Azhar. Demikian juga sesiapa pun yang asyik-asyik duk berzikir tentang wahabi. Syok sungguh mereka. Pa. Pagi, petang, siang, malam duduk label orang wahabi. Bahawa kami ini ini bukan wahabi. Kita semua ini telah dinamakan oleh Allah dengan muslimun. Kita ini adalah hamba al-Wahhab. Kalaulah hamba al-Wahhab dinamakan Wahabi, anda pun Wahabi juga. Wahhab ni, al-Wahhab ini ialah salah satu daripada nama-nama Allah yang telah sabit dalam al-Quran. Sahabat-sahabat, tidak ada daripada kalangan kita yang mudah-mudah mengkafirkan dan menyesatkan umat Islam sesuka hati. Kalau kita nak kafirkan, kalau kita nak sesatkan seseorang, kita perlu ada dawabit yang begitu jelas dalam hal ini. Tetapi tidak kita lakukan hal itu kepada mana-mana individu pada waktu perkampungan sunnah tempoh hari. Bahkan kita telah meletakkan disiplin untuk tidak menyesatkan dan mengkafirkan sesuka hati. Tetapi yang jelas dalam video Ustaz Azhar ialah beliau terang-terang mengaitkan penceramah di perkampungan sunnah, penganjur perkampungan sunnah sebagai sesat ikut suka hati dan selera nafsu beliau. Sedangkan ini bukan yang diajarkan oleh agama kita. Bahkan ia bercanggah dengan percanggahan yang cukup berat. Orang-orang yang jenis macam ni selalu sangat duk kata jangan cepat kafirkan orang, jangan cepat sesatkan orang. Eh, tiba-tiba mereka lah yang menyesatkan dan mengkafirkan umat Islam yang berbeza dengan mereka. Sangat bodoh perbuatan seperti ini. Bahkan, saya juga mengiktiraf sangat bodoh jika wujud orang di perkampungan sunnah ini, jika mereka mendengar bahawa Imam Nawawi dikafirkan, Imam-imam ahlu sunnah disesatkan seperti mana dakwaan usah. Zahar tadi. Tapi mereka duduk diam saja, relax saja. Tak apalah ustaz ni kata sesat, ustaz ni kata kafir kepada imam-imam kita, kita duduk diam saja. Ini mustahil. Memang tak wujud perkara seperti itu. Jangan ada-adakan benda yang tidak ada. Tidak ada daripada kalangan ustaz-ustaz kita yang kafirkan para ulama. Ia semata-mata sentimen jahat yang dibawa oleh seorang ustaz yang mempunyai pengaruh dalam masyarakat. Kemudian, saya tengok dalam video tu dia nak kaitkan pula dengan isu ustaz Mohib Khawli yang hampir keseluruhan di Perkampungan Sunnah Termasuk Mufti Perlis Termasuk Rozaimi Ramli Termasuk Syihabuddin Ahmad ni Menghentam Ustaz Mohib Khali Tiada jemputan Mohib Khali Di dalam Perkampungan Sunnah yang ke-8 Tidak ada orang yang mahu mendengar Ucapan Mohib Khali Yang telah melukakan Abu Hanifah Rahimahullah Bahkan telah diumumkan bahawa Kitab Abu Hanifah Bakal diterjemah dan diedarkan oleh Jabatan Mufti Negeri Perlis Begitu kita menjaga peribadi Abu Hanifah Begitu kita sayang dan kasih kepada Abu Hanifah tetapi ada orang seperti Azhar Idrus yang mahu untuk men, yang mahu untuk meletakkan dan melebarkan perkara yang jahat dan melebarkan fitnah yang tidak baik kepada orang-orang yang mencintai Abu Hanifah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma mana-mana orang yang mengatakan kepada saudaranya wahai kafir maka jatuhlah kafir itu ke atas salah seorang daripadanya. Riwayat Bukhari dan juga Muslim. Berdasarkan hadis ini, Al-Isfiryani mengatakan sesiapa yang membida'ahkan orang yang tidak bida'ah, menyesatkan orang yang tidak sesat atau mengkafirkan orang yang tidak kafir, maka hukum tersebut akan kembali kepadanya. At-Tabseer fi'd-Din. Muka surat 180. Sahabat-sahabat, berhati-hatilah kita semua daripada mudah-mudah mahu untuk mengkafirkan dan menyesatkan umat Islam. Sepakara lagi yang tak kurang pentingnya ialah takrifan sahabat risalah Ustaz Azhar Idrus tentang maksud jamaah di dalam hadis. Beliau mengatakan jamaah ialah himpunan para ulama dari dulu sehingga hari ini. Ini adalah tafsiran nurwai bidah. Iaitu golongan yang bodoh tetapi tetap mahu membicarakan perkara yang tidak diketahui. Sahabat-sahabat Ibn Mas'ud yang merupakan seorang sahabat Nabi mengatakan maksud al-jamaah adalah golongan yang tetap berpegang dengan sunnah walaupun dia bersendirian. Wallahu ta'ala alam sahabat. -sahabat. Moga-moga kita dapat ambil manfaat daripada video hari ini. Sahabat-sahabat, kalau -sahabat, kalau ada orang tak puas hati tentang perkampungan sunnah, dia buat perkampungan yang lain. Dia nak ajak orang cerita tentang khurafat, cerita tentang perkara syirik, tentang perkara khurafat, tentang perkara syirik. Silakan tak ada masalah. Tak payahlah kita ni duduk teruk sangat sampai kita ni allergic sangat dengan golongan-golongan sunnah ni. Sehingga akhirnya kita ni duduk mengata mereka padahal mereka itu telah melakukan kebaikan. Demikian juga sebaliknya semengajak diri kita sentiasa untuk berlaku adil di dalam setiap perkara. Wallahu ta'ala sebab sebab sekarang ini ada perkampungan yang satu lagi iaitu perkampungan buku. Pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur yang diadakan di PWTC yang akan berakhir pada 4 Jun ini. Saya nak ajak anda untuk hadir sama-sama di dalam program berkenaan di dalam Pesta Buku berkenaan dan insya-Allah saya juga akan turut hadir berada di sana dan dapatkan buku-buku kita di Santa Ilmu Publication. Jom kita jumpa di sana boleh ambil gambar, ambil manfaat dan beli buku-buku kita. Terima kasih banyak, jumpa lagi dan video reaction seterusnya. Assalamualaikum Warahmatullahi wa barakatuh